Ah, tú sabes, pues nada, tiene Johnny. Try what you. Digenzo. Kau kenal Shazania? Dia on tak hari ni? Okay, aku rasa dia ada kat rumah pengasuh dia. Hai. Dia. This is your champion. I'm the jump master. Kita main camp nak? Camp. I love this part. Barbar. You have fun on me. I'm going over there. I'm going too. Sounds fun. Kita babar. Kau mana suka lu bawa aku apa? Tak ada pistol. Tolong aku, Adam. Tak ada pistol. Tolong. Aku. Oi. Pindah aku. Tolong. Weh, jangan loot barang aku. Itu barang aku. Oi, Shazadi, bosku. Bosku ajak kita ngejar. Itulah, siapa suruh last game? Aku nak last game enggak Sikit lagi. Aku 2 kill. Jeplan. Sekejap, tunggu aku. Wait. Bahaya. Aku dah kata lah, dia pro. Aku tak tahu dia berapa kill. Tak. Tolong dia. The enemies are shooting at me. Enemy taken down. Sabar. I am down. Sabar.
I could have not told you. Come on, come on, come on. Go. We're already in the ring. Guess I'll run in circles for fun. Evo shield, yeah. Level 3. Help drawn if you need it. I need shield. Gotta hop up here. Select fire. Win. Now that's a good thing. Shot, mira, and shotgun ammo. Imagine, Mass. I need heavy ammo. Not energy. I need shotgun ammo. Eh. I need energy ammo. Repairing. Don't pad out. Incoming care package. I love loot. Recharge my shield. Cover up a kill. This is Yang. Barrel stabilizer here. Igu. Level 3. Recharge my shield. Ah, pues haz tú. ¿Está? ¿Qué? Kamu banyak damage. Gini rin ya. Hey, amigos. This dude's not with us. Tag out! Kau buat jemplar ke atas. Aku gak ada shield. Shield. Shield cell here. Wait. Charging shield. I found the next ring location for you. Dia tembak aku. Anytime, bro. Kau boleh buat jemplar nak ke atas tu? What do you think is over here? Boleh tak buat jemplar? Nak push lah ni. Ha. Cepat. Cepatlah. Okay, nice. Orang di kat bawah tu dia. Kamu sini bawah sini. Amigos, let's go here. Just giving my shields a rest. Jangan. Come on, Richie. Say hello. Shi. This way. Let's go. Shield battery here. Turun.
sini. I got you, friend. Ada kau hidup dulu Adam. Sabar. It's go time. 60 seconds until you. Come on, compadre, get up. Come on, come on, come on. Tanya aku. Kita covering. Dua kali. Mulia. Sen. Masuk dia sini lah kau. Weapon. InsyaAllah itu kalau itu kalau aku bagi. Kau cuba tekan respawn. Bapak jauh. Mobile respawn lah. Dara, aku ngebeli. Aku beli. Bapa nak ada. Alah, aku pula. Aduh, tak ada lah. Lari. Oh. Jap, aku nak kena bagi dekat sikit. 45 seconds. But we could just walk. The drone respawn beacon. Jump that out. Aku bagi kau mati pa. Ya Allah. Thank you.
Duh, tak ada apa. Ada, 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 ada. I saw someone and I don't think they're selling cookies. Ada tu mic kan kau? Satu enemy spotted. Pedak dah kit. Medkit, medkit here. Thank you. Anytime, brother. Alu situ. Gonna do some looting there. Haa, Mozambik. Ha. Tak, aku Mozambik boleh tahan kuat kah? Ha. Nah. Standard stock here. Level 3. Ada invite. Thank you. No problemo. Aku bawa invite ataupun Mastiff. Mana acara aku? Syringe here. Wei. Wei, wei, atas. Lari. Charging shields. Come on. Took down an enemy. Bagi aku satu weapon. Mana? Diorang duduk atas tu doh. Aku terkejut. Heavy ammo here. Barang kau dah mantap dua dah. Dah lama dah tak guna ni. Kenapa kau buat reply? Shield cell here. Ada drone tu. Jangan pergi, jangan pergi. No problemo. Aku dah kata jangan pergi. Apa suruh aku pergi? Satu. Duh, apa tu? Love life. No. Victor penipu tu.
Kamu boleh ambil aku tu weapon. Tutup pintu, tutup pintu. Wahai Syazani, Syazani adik manis. Syazani, okey, dia tak lirik. Syazani, buka aku. All invite. I invite. Shazani. We are dumb. Aku tak boleh rank dengan kau. Dan ni dia rank dia dah tinggi. Tadi apa tah? Duh, yang kan yang tadi budak lifeline tadi tu kan. Acik dia. Ada Adam, kan tadi yang budak lah friend tadi tu kan. Dia dapat 2300 damage dulu. 2300 damage. Yang budak tadi. Dia pro tu. Tak, mic dia rosak. Kau dapat 1300. Sikit lagi je tu. Kau boleh dapat 2000. Aku 2600. Just want to give a shout out to all my fans watching. I love you guys. Looks like fun. Not too quick on the uptake, are you? Then again, you're not too quick on anything. Hey, this might sound good. Take that back. My bad. Bapak ramai. Weapon. Oh no, weapon. Oh, PTNT. Tolong aku. Kau tak dapat lah tadi aku kena tembak. Jangan Syazani, jangan. Syazani, jangan buat pasal Syazani. Mana dia?
Hola, tal vez. Come on. Aku ada orang zombie, guys. Nanti ya tolong. Trap nearby. Sabarlah. Tu kat situ. Betul aku takut tu. Ada. Hitting me attack. There's another squad attacking. Void jumping. Aku tak suka lah. Aku tak suka scope ni. Woi, Shazadi. Tarik dulu. Alah, kau nak mati apa? Aku tak nak mati. Aduh, salah. Sabar. Aku nak lemu. Apa? Ada A apa? We all need a backup plan, huh? Standard shock here. Level 2. Huh, RE. Oh, selamat. Bagi. Thank you. Oh, Denala. Entah, dia tak nak bagi kat kau. Aku rasa dia bagi kat aku. Woohoo! We could. Yeah, I can use that. Heavy ammo here. Apa aku nak ni? Gracias. Recharging my shields. Apa? Attention. Woi, asal aku jatuh. Care package, sweet. Jora hilang apa? Flatline here. Thanks. Extended light mag here. Level 3. You got it. Selling cookies. Eh? Mira, someone's out there. They're far. Tak kena. Apa? Someone's out there. They're far. Hello? No problem. Dia pelak arau. Dia pelak ar. Sorry. Tak ada belak tu. Kali. Kaisa.
no. Vale, vale, vale. Ahí está. ¿Qué tal? ¿Hasta se la cago? Ada bateri, ada pizza. Rai bin. Balik benda ni lah, lepas tu kena engkau tu. Please. Padang muka jatuh. Ada. Yahoo. Nak enemy ke? Aku lagi laju pada engkau. Yeah, tu. 45 seconds. Rings close. Yeah, aku jaga kau. Pepa, aku jaga kau. Wapu, aku jaga kau. We're close to the ring. 30 seconds left. Alah, kisahlah aku dengan luar bulatan. Ada Kenzo ni, dia sekejap tak. Pasti Kenzo acik kau. Someone wandered into our safe space. Sini. Mati. Kena. Friendly dia tak boleh ready lah tu. Itu pun masalahnya. Dia. Okay.
La de un fire range. Fire range, fire range. Firing range. Parry range, parry range. It's go time. Es a puna temba. Tembak pun. Ui, kau tukar bapak banyak tu. Mampus. Jap. Jap, jap. Jap. Eh. Jap, sabar, sabar. What a roll. I'm down. Dia pula finish you. In the chimney. Repeat on last. I have come to save the day. Duh, sakit aku kena kaki aku banyak kali. Weh, sabar. Weh, aku nak tolong dia. Weh, siapa ni? Siapa lah ni? Aku nak tolong. Aku nak tolong. Tak, ya Allah. You'll be all right. I gotcha. Ya Allah. Weh. Siapa tu tak? It's a very story. I hear ya. Down to subject. Bridge is it? I've got your shields up. Tahu sakit. Wei. Here comes Gibraltar. Ah, mampus. Ah, kena bak. Apa salah dam? Tembak cik kau. Marking our surroundings. Nyapiu. I down the hostile. And the certain shield healing ya. Hey. Hey. More enemies down. Yeah. Ah, mana? Sab, mana kau? Certain shield healing ya. Apa dia buat aku? Duduk. Jap. Jaki aku revive kau balik. Kau cuba kedok. Ada glitch doh.
Pizza, ready? Thank you, Adam. Wait, wait, dia tembak dia. Kenapa kau tembak dia? Yeah, good. Just a script. I am using grapple. Kau suruh tolong aku. Let's displace here. Aku suruh tolong. Allah. Cepat, hey! Tambah, tambah, tambah. Mana kau? Dah, bye. Aku dah tutup. Aku nak tutup, bye.